Tahukah anda, selaman pernafasan boleh membantu paru-paru kita menjadi sihat? Kebiasaannya, kita akan mengajar senaman pernafasan ini kepada pesakit yang mengalami masalah paru-paru di mana kahaknya menjadi banyak, terkumpul dan menyebabkan saluran pernafasan menjadi sempit dan kesukaran bernafas akan berlaku. Tunduk badan ke depan. Tarik nafas dalam-dalam melalui hidung 3 hingga 5 saat. Kemudian hembus perlahan-lahan melalui mulut. Tarik nafas dalam-dalam melalui hidung. Tahan 3 hingga 5 saat. Hembus melalui mulut dengan perlahan-lahan. Letakkan kedua-dua tangan di kedua-dua belah dada. Tarik nafas dalam-dalam melalui hidung. Tahan 3 hingga 5 saat dan hembus perlahan-lahan melalui mulut. Tarik nafas dalam-dalam melalui hidung. Tahan 3 hingga 5 saat. Dan hembus perlahan-lahan melalui mulut.